Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar suara madam? Okey, boleh kan? Skrin dah nampak kan? Okey, actually hari ni nak santai-santai je. Kejap lagi kita tengok pula salah satu daripada contoh soalan. Okey, kita dah sampai pada subtopik 2.3 in which kita nak kena masuk sel A group into tissue. Okay, tisu yang you belajar hari itu masa amali eksperimen dua, kita dah buat animal tisu. Baru ni eksperimen tiga, kita dah buat plant tisu. Dan sebelum you buat eksperimen tu, Madam dah ajar. So, actually, apa yang kita nak cover hari ni adalah benda yang sama. Okay, di mana uh, untuk animal tisu, uh, okay, ada asalnya sel lah kalau satu. Uh, kalau banyak, kita panggil tisu. Okay, at the end of this lesson, student should be able to, you kena tahu bila you tengok gambar, you kena mesti boleh teka jenis tisu tu. Okay, kalau plant dengan animal yang sangat membezakan dia apa? contohnya kalau plant, wajiblah kena ada cell wall. Animal tisu ni memang tak ada cell wall. Okay, dari segi rupa dia, lepeh ke, nukleus dia ada ke, tak ada ke, Okay, ada sel body ke apa yang ada apa yang ada dalam uh, kesemua struktur-struktur tu adalah penting dan madam rasa tak pelik pun kalau you tengok balik uh, semua yang tersenarai ini sebab kita memang dah cover hari itu di mana kita sebenarnya ada berapa jenis alamak alamak mana pen saya kalau macam ni sekejap sekejap tiba-tiba saya dah tak ada slide sorter slide sorter Oh, saya start show lah. Sekejap ya. Yeah. Saya silap ni. Saya tak boleh buat macam ni. Kau tak saya tak boleh tulis. Okay. Alright. So... Ha, kalau awak tengok, inilah uh, empat jenis animal cell yang kita belajar hari itu. Satu, epithelial. Di mana kita kata epithelial ni kategorinya yang lining hari tu. Dia akan melapisi semua struktur yang ada pada animal uh, apa organism lah. Macam contoh pada bahagian epithelial ni uh, kulit kita, pada setiap permukaan organ kita, pada permukaan gland kita dan dia ada tiga jenis. Berdasarkan apa? Tengok bila dia kata simple, Kenapa? Sebab dia hanya ada single layer. Dan tiga nama ni pula disebabkan apa? This is represent dia punya shape of cell. Dan of course, bila you dah dapat kenal pasti, you tahulah jenis dia. Tapi dari segi struktur ah, Describe pula bentuk tu Leper ke nucleus dia ah, Bentuk dia kuboid ke Sel dia ada goblet ke Struktur tu pun dia boleh minta untuk you label Sejak lagi kita tengok berdasarkan soalan And of course you kena tahu Bila berkaitan dengan tisu Dia tambah satu ah, Berbanding organel Kalau you ingat hari tu masa madam ajar organel ah, Apa yang madam ajar ialah ah, Lebih kepada nama organel tu Structure organel tu dan function Tapi bila tisu dia tambah satu lagi Iaitu distribution Apa maksud distribution ni? Ha, location di mana tisu itu boleh dijumpai Okay, so epithelial satu Yang kedua kita akan belajar nerve Nerve ini adalah motor neuron ha, Di mana ha, dari segi function Neuron sama je memang sel saraf Tapi you kena detailkan dari segi function dia ha, Dia ni adalah animal tissue yang akan buat apa? Apa kerja dia kalau uh, saraf? Saraf kita ni ada kerja dia spesifik. Apa? T. Ha, bagi clue. T. Apa kerja dia? Okey. Transmit betul tapi tak betul sangat lagi. Tak cukup. Transmit? Yes. Betul. Kalau you ingat, hari tu masa Madam ajar, Madam terus pecah ada dua lagi geng dia. Sensory, neuron dan juga interneuron. Tapi dalam silibus kita, you memang hanya kena tahu detail struktur motor neuron. Jadi dari segi function, you tak boleh sebut transmit impulse je. Sebab transmit impulse ni kerja tiga-tiga ni. Okey, so kalau motor neuron, Kena sambung belakang. Dari mana ke mana. So, kita kata from. Ha, center kan? Sebab dia ni yang nak pergi kepada organ yang bertindak balas. CNS, Central Nervous System to effector ah ha, Kat situ beza dia. So, peranan dua lagi ni berbeza kat ujung ni lah. Ha, kalau sensory, dia akan transmit impulse daripada receptor kepada CNS. Ha, arah tu yang Madam katakan. Dari segi tindak balas you bila ha, katalah you letak tangan you kat lilin ke. Ha. Tapi rupa dia yang you lukis hari tu tu lah ha. Kejap kita tengok Kalau muscle, ada tiga jenis muscle juga Tapi dalam syllabus kita, kita kena detailkan smooth muscle Di mana in terms of function dia Kita akan kaitkan dengan tindak balas luar kawalan Atau in English we call it as involuntary action atau movement ha. So maknanya... Ha, masel yang kita belajar dalam silibus kita hari ni... Bukan semua masel yang ada kat badan. Bukan masel yang mengawal pergerakan yang kita boleh kawal ni lah. Macam contoh dia nak tulis. Ha, ini semua bukan smooth muscle. Ha, smooth muscle ni dia ada di tempat-tempat contohnya dekat iris kita ni. Ha, yang mengawal kedipan mata you. Ha, dia ada dekat you punya... Uh, apa? Apa kita panggil benda tu? Urinary uh, bladder ah dekat kita punya pundi kencing yang kawal berapa banyak air yang sebab tu dia boleh mengembang okey dan kawal dan yang terakhir okey adalah connective tissue tisu penghubung yang ni yang madam kata kategori dia ada banyak tulang pun adalah tisu penghubung okey cartilage rawan pun tisu penghubung okey yang lain yang kita tak belajar lagi ni kat mana you akan belajar you akan belajar masa SDS. Itulah contoh yang Madam maksudkan. Sekarang you dah dapat dah the 80 to 70 to 80 persennya. You akan ulang balik yang lain ni. Tapi ada extra. so kalau smooth muscle, tambah lagi dua. So, kalau connective tissue, tambah lagi dua. So, kalau yang ni you dah kuasai, you dah pernah kenal, mungkinlah kita akan terlupa. Tapi at least bila you tengok balik, you tahu, oh this chapter yang kita nak kena kuasai ialah tengok balik rupa dia macam mana function dia apa, kedudukan dia dekat mana. That's it. Sebab tu tajuk ni, tajuk dia nama cell structure and function. Okey, yang ni kita tak kita tak tengok sebab ini adalah yang minggu depan hari Isnin. Okey, so untuk animal, okey inilah dia empat jenis tadi yang kita bebel-bebelkan. Okey, dari segi functionnya. Okey, sekejap. Okay, dari segi function, uh, kalau kita tengok kat sini, form the external surface of the body. Okay, cover the outer layer and inner surface organ of the tissue. Alamak, sekejap. Nak tengok? Ada orang baru masuk ke? Request ke? Sebab kalau you masuk guna MOE, uh, sepatutnya memang dah okey dah. Okay. Alright. Uh, so, seterusnya, Okay, kalau epithelial, nampak? Perkataannya ialah dia akan cover the outer and inner surface of organ. Manakala kalau nerve tissue, sense. Sense ni apa? Kesan. Sense the stimuli and transmit signal in the form of nerve impulse from one part to another. Ah, Dia dalam bentuk signal atau lagi tepat kita panggil sebagai impulse. You tahu tak, impuls ni dalam badan kita, yang hantar impuls ni, dia adalah dalam bentuk electrical. Sebab tu badan kita ni, kita kata boleh alihkan charge. Sebab charge tu datangnya daripada impuls sewaktu aliran sistem saraf ni lah. Okay, dan muscle, gambar ni tak tepat lah. Ini okay, gambar skeletal muscle, tapi tujuan muscle, tak kiralah muscle tu dekat mana... Dia lebih kepada untuk contraction dan menghasilkan pergerakan dia akan kecut kembang kecut kembang untuk memastikan organ itu kat mana dia berada atau struktur itu akan boleh bergerak. Okay, ha, tapi cara pergerakan itu akan bergantung kepada sama ada dia adalah voluntary movement atau involuntary movement. Okay, dan yang terakhir adalah connective tissue. Tujuan dia lebih kepada bind and support. Okay, nota ni jangan risau. Nota penuhnya saya dah attach dah pada tas yang saya bagi dekat Google Classroom. Okay, <coughs> so kalau you all tengok dekat Google Classroom kita. Okay, uh, kat Google Classroom masing-masing lah dah ada tas. Inilah tas yang you all kena buat untuk esok menggantikan kelas esok. Kalau tak nak buat pukul 12.30 sampai 1.30 kelas madam esok, okay, so tak ada kelas face to face esok, Discount. Okay, satu sebab malam nak suruh study kimia. Yang kedua sebab esok madam outstation. So you akan kena buat lah. Kalau you tengok kat sini, ada nota ni. Okay, ada juga latihan. Walau bagaimanapun, latihan ni akan cover apa yang kita akan belajar pada hari selasa minggu depan. Tutur tu. Okay, animal dan plant tissue. Tak banyak pun. Dua keping saja. Kalau tak percaya, kita main, uh, view kejap Dan siapa yang nak direct terus buat, sebab yang buat pada komputer, you boleh terus type pada ni. Boleh edit PDF ni, kalau ada yang ada writing tablet ke. Tapi bagi yang tak ada, kena print ataupun you kena uh, buat sikit lah supaya you pun ada nota ni. So, nota ni penting. Pecahan kepada animal tissue, pecahan kepada plant tissue. So, hari ni dah belajar, dia tak banyak pun tempat kosong dia ni. Okay? Uh, tapi sambil you browse through, you fill in this thing. So, this is the task lah yang madam nak bagi pada you uh, waktu madam tak ada ni. Okay, waktu madam uh, uh, bertugas di luar. Okay, so kita sambung. Okay, kalau you tengok pula, untuk next slide, uh, semua ni, katalah dia bagi illustration kat bahagian tangan you je. Eh? Kat bahagian tangan you ni, semua ni animal tissue. Kenapa animal? Sebab kategori kita, walaupun kita human jenis sel kita ni adalah animal cell. Eukaryotic cell kategori animal sebab tak ada sel wall. Yang kita ada plasma membrane dan struktur-struktur yang you belajar lah. Organel-organel yang, sembilan tu yang ada pada setiap satu dan membentuk tisu. Beza tisu dengan sel, a cluster of tissue akan jadi, a cluster of cell akan jadi tisu. so inilah yang kita belajar tak banyak pun. Yang ni pun kita tak belajar yang banyak lapis. Kita belajar yang satu lapis je. Ha, kalau banyak lapis ni nama dia dah lain dah. Okey, so yang kita belajar ni lah darah. Ha, ini kita tak belajar. Ha, nanti SDS nanti. Bun pun kita tak belajar. SDS. Ha, ni pun tak belajar. Ha, saraf ni kita belajarlah tapi kita just belajar motor neuron. Okey, muscle kita just belajar smooth muscle. Cuma epithelial ni ada tiga kita belajar. Tapi ketiga-tiganya yang simple. Ha, kena ingatlah nama dia. Okay. So, uh, kalau nak ingatkan baliklah supaya sekarang nak buat latihan tu senang. Untuk epithelial, secara general, apa tiga ciri yang diorang ni ada? Okay, kita belajar simple squamous. Uh, dia nama dia kena ada empat eh. Macam nama Madam Sharifah Nurul Ain Balkis. Ingat. Kalau epithelial tissue, nama dia kena ada empat. Tapi kenapa kat sini dua? Dua ni baru represent lapisan dia ada berapa, shape dia macam mana. Okay, nama dia sambungannya adalah ini, epithelial tissue. So, simple squamous epithelial tissue patutnya. Okay, atau kalau nak tiga, nama dia nak discount, nak jadi tiga, dia akan jadi simple squamous epithelium. ah ha, pun boleh. Okay, so apa ciri yang mereka kongsi? Okay, cell at the base are attached to basement membrane. Pernah tengok tak perkataan basement membrane ni? Yang mana basement membrane, struktur yang bawah ini, walaupun di satu lapisan yang kalau hari itu you lukis sebagai satu garis. Inilah yang kita panggil sebagai basement membrane. Di bawah dari basement membrane ni dah termasuklah tisu-tisu lain yang membentuk organ ataupun struktur tu. You kena ingat, ini ciri dia. Soalan suka tanya ni, apa ciri epithelial dia ada basement membrane? dan antara satu sel dengan satu sel lain dia tightly or closely packed dia rapat-rapat tak ada ruang udara pun antara aa, satu sel dengan satu sel walaupun dia satu layer tapi dia rapat-rapat tak ada bocor-bocor tak ada intercellular space ini sifat yang kedua ha, sifat ketiga tak ada intercellular space kalau ada intercellular space pada plasma membrane apa jadi ha, bocorlah sel you, terkeluarlah cytoplasm, terkeluarlah fluid of cell. Okay, cannot. Okay, so plasma membrane yang kita belajar dalam last class tu, kan dia rapat-rapat antara dua komponen utama ada kat plasma membrane. Apa dia? Apa dua dua komponen paling penting pada plasma membrane yang membentuk plasma membrane you? Ingat tak? Ingat tak? Ada dua. Clue. Clue dia start dengan huruf P P Macam tu Apa? Tak dengar Postfolipid Pandai Satu lagi Dua Yang paling banyak you nampak Yang lain tu ada Ada karbohidrat, Ada kolesterol Tapi tak banyak Satu lagi Ya, pandai. Protein. Yang you kata, apa? Mosaic appearance. Kan? Sebab dia embedded atau attached tu. Alright. So, yang terakhir, untuk pengetahuan you, dekat epithelial tissue you, tak ada blood vessel. Kalau lah, eh janganlah buat pula. Kalau lah kita tercarik tangan kita kat mana-mana, stretch dengan benda tajam tapi you tengok ada kesan tercari itu tapi tak ada darah. Maknanya kawasan yang cedera itu hanyalah epithelial tissue. Ha, lapisan yang paling atas. Kalau you terluka, terluka di hati ke di mana-mana, kalau keluar darah, maknanya you bukan sekadar terpotong atau terluka pada bahagian epithelial. Kita dah terkena mungkin bahagian skeletal muscle, ataupun struktur di bawah daripada tu baru ada darah. So ini akan kita buktikan bila you buat masuk SDS ada satu eksperimen bedah tikus tau. So first kita akan potong bahagian epithelial. So semua orang akan takut sebab dia bayangkan bila potong je darah akan memancut-mancut. Tidak. Sebab waktu kita potong tu kita actually potong epithelial tissue. Kalau cara you tolak gunting tu terkena organ atau structure yang ada salur darah baru keluar darah. Aku ha, tak kita boleh bedah tikus tu dengan clean. Ha, bagi you peluang jadi acah-acah jadi doktor lah. Jadi untuk sampai ke situ, you kena succeed dulu SES ni. Barulah boleh masuk STS. Okay? Ha, tak ada confirmation-confirmation sekarang ni. Kena buat betul-betul. Alright? So inilah empat ciri epithelial tissue yang hari tu madam tak tekankan madam rasa. So kalau kita lukis secara 2D, ni gambar 3D eh. Let's say madam lukis kolumna. Layer bawah inilah yang kita label sebagai basement membrane. Okay, dan kita akan ada satu layer sel. Contoh kalau saya lukis kolumna, kita lukislah kolumna rapat-rapat tak boleh ada ruang. Dan yang membezakan diorang ni, tapi ni karakteristik sebab berbeza kita tak tulis kat sini lah, ialah bentuk nukleus dia. kalau kolumna, nukleus dia dekat dengan basement membrane dan bentuk oval biasanya. Okay? Alright. So, bila tengok pada simple squamous, ni yang kita dah go through hari tu lah, you, you pun dah buat dalam Uh, you punya apa eh uh, apa lab report uh, dia ada structure dia macam dah highlight okey dan uh, nukleus dia ada kat tengah dan sebenarnya nukleus ni bentuk dia lepeh sikit platen platen nukleus at the center okey apa kerja dia Okay, sebab dia nipis, dialah yang digunakan untuk kawal pergerakan dan juga membolehkan okay, antara tisu dengan tisu ni exchange material secara diffusion. Benda ni banyaknya dekat mana Macam kat lung kita lah So apa uh, material yang exchange kat lung Oksigen Carbon dioxide Okay uh, Kalau kat blood vessel pun benda yang sama uh, Inilah benda yang dia tak ada charge Dan dia very small Dan dia boleh lalu Melalui kita punya plasma membrane dengan easily Okay uh, Dekat mouth cavity kita pun ada uh, Tapi dua ni lah yang paling glamour You tak perlu hafal semua pun at least you tahu struktur nipis-nipis tempat-tempat kat situ itu yang akan ada simple squamous okay, kalau cuboidal bentuk dia kalau tadi nampak flat and thin now cuboid ini yang menamakan dia cuboidal simple sebab dia ada satu layer Ini ni dia ajar cara lukis kenapa ada garisan bawah ini basement membrane okay, dan nukleus dia pula tadi flattened nukleus sekarang ni Central located cell nuclei dan dia bentuk bulat kalau kita tengok. Okay, function dia, dia ni banyak. Kalau hari tu ingat tak, you lukis dekat dalam lab report, kita lukis benda bulat macam ni. Okay, kenapa bulat agak-agak? Dekat mana taburan dia, dia akan melapisi gland. Mana-mana struktur dekat badan kita yang merupakan gland ni apa eh? Ya? Kelenjar. Okay, gland atau bahasa Melayunya kita panggil kelenjar. Kita tahu kelenjar-kelenjar dalam badan kita ni ada fluid kat dalam yang dia boleh rembeskan. Okay, So, sebab tu, struktur kuboidal ni dia sesuai melapisi struktur-struktur seperti dekat kidney kita. Dekat kidney kita, banyak bahan yang diserap, ada juga bahan yang dirembeskan. Sebab tu kerja dia absorption, serap, secretion, rembes. Kelakarnya bunyi perkataan bahasa Melayu dia. Maknanya dia dischargekan lah, dia keluarkan dan kat mana-mana yang ada kantung lah, dak dak ni kantung gland ni kelenjar contohnya air liur kita kan dalam mulut kita yang produce air liur dia ada salivary gland air liur kita panggil saliva okay, ada salivary gland yang Hasil air liur tu macam mana boleh ada air liur dalam mulut kita so mestilah disebabkan oleh berlakunya proses secretion so dekat kantung tu inilah jenis Tisu yang melapisi dia sesuai dengan function kenapa dia kena tebal sikit macam dia nak merembes okey banyak benda nak kena buat ha, so dia tak bolehlah nipis macam tadi ha, so bentuk tu sebenarnya mempengaruhi dia punya function ini tisu paling kompleks sikit dia bukan kompleks apa dia simple je kalau dia simple kolumna je dia ada basement membrane sel dia bentuk tinggi kolom ataupun ilong gated dan kedudukan nukleus dia adalah near to the base dekat dengan basement membrane ha, kita tak pergi tengah-tengah kalau kuboidal tadi tengah-tengah okay, kalau ni sebab dia lepeh mestilah lepeh juga macam tu kan okay, yang ni dekat dengan basement membrane dan dia mungkin boleh ada satu struktur penting ni hari tu ha, ni soalan glamour juga goblet cell kat mana goblet cell so mungkin kita lukislah Eh, okay, kalau goblet cell, see, ini ada satu sel, dua sel. Okay, mungkin kat sini tiba-tiba dia ada, uh, so sel ini ni ini, ini goblet cell. Okey, uh, sebelah ni uh, Kolumna balik. Okay, so dalam goblet cell ni biasanya kita akan lukis ada bintik-bintik. Apa bintik, bintik ni? Inilah mucus mukus ni adalah sejenis uh, cecair atau lendir uh, dan dia berada pada kawasan-kawasan yang memerlukanlah dia untuk menjadi apa uh, itu kita nak tengok okey so ada goblet cell uh, dekat sini gambar ni tak ada kalau ada mungkinlah kat sini ke okey so uh, akan secret mucus uh, yang ni you kena tahu function goblet cell secret mucus okey ada dua structure yang mungkin boleh ada di sini uh, so kejap macam buruk sangat Hai, Korang pun tak tegur pun madam Madam jangan lukis pakai warna merah madam Boleh bincang dengan madam okay, Buruk sangat warna merah ni okay. So dia boleh ada dua Sama ada ciliated Ataupun ni Ada apa ni Ciliated Ataupun Yang ada microvilli Apa bezanya Kalau ciliated Okay, ni basement membrane, ni ciliated eh. Okay, basement membrane. So, sel dia tinggi-tinggi. Sama je, mungkin ada goblet cell. Silia ni dia macam rambut-rambut yang tak bersambung dengan plasma membrane. So rambut-rambut ni lah yang kita panggil sebagai silia. Manakala, gimana okay, kalau satu lagi yang kita panggil yang ada struktur yang kita panggil mikrovilli? ...dia daripada sel yang tinggi ni... ...terus dia continue. Macam ni. Baru nukleus dia. Okay, nampak tak? Dia bukan rambut-rambut. Dia... ...dekat atas tu dia macam... ...increase surface area... ...macam mitochondria hari tu... ...yang buat kristi tu. Okay, ini microvilli. So, kat mana dia berbeza? Dia berbeza dari segi structure... ...sama ada continuous dengan plasma membrane... ...atau not continuous pada plasma membrane dan dia juga akan berkait dengan function benda ni. Kalau you tengok ciliated columnar guna dia di macam penyapu to move substance ataupun dia filter foreign particle. Dia jadi macam layer yang akan filter. Contohnya dekat dalam hidung kita kebanyakannya cilia. Dekat respiratory tract kita iaitu kita punya salur trakia pernafasan tu ada this type of columnar. Okay, walaupun you kata eh kena nipis median, yang nipis tu dekat lung. Ah ha, dekat salur salur tu semua kolumna. Dan kalau you perasan, kalau you infected by certain macam influenza ke, sesuma ke apa, ha, you akan start rasa berkahak. Sebab apa? Sebab mukus yang dihasilkan oleh goblet cell, eh? okay. Dan bakteria-bakteria atau virus yang telah disapu oleh cilia tu dah bergabung dalam kahak. Sebab tu orang kata kahak tu jangan simpan, kena buang. Sebab dia dah perangkap Kita kena keluarkan dari badan kita Itu benda yang tak baik Sebab kerja dia Memang tukang sapu Tukang filter Berbeza dengan Yang ada microvilli Bila microvilli Dia bukan tukang sapu Dia mesti berada pada tempat Yang berlaku absorption Sebab tu kalau you tengok Kat mana Lining of digestive tract Usus you Daripada perut Usus Kat situ kan banyak nak berlaku Serapan apa yang you makan Dan sebagainya So kenapa kena ada microvilli ni dia nak increase surface area. Itu tujuan dia. Kenapa dia nak kena tambah uh, apa kena, kenapa kena ada structure microvilli? Ada juga yang basic dia tak ada lah, tak ada microvilli, tak ada cilia. Ini basic simple columnar epithelial. Okey? Ha, kalau yang ada cilia kita letak nama dia simple ciliated columnar. Kalau ada microvilli tak nama dia sama je. Okey, ha, yang itulah. Ha, dan tempatnya berada pada tempat berbeza lah. Ha, contoh kalau kat uterus, kenapa kena ada silia? Sebab dia nak tolong gerak ovum. Okey, ha, nak gerak ovum tu pergi ke mana? Ha, dekat fallopian tube nak tarik ovum tu masuk. Kalau kat branchial, mereka apa-apa kan. Macam kita kan filter kan kadang-kadang habuk lah dan sebagainya. Ha, so inilah uh, keistimewaan uh, tisu uh, epithelial columnar. Okey, dari segi type of neuron, okey, if you can see ada tiga jenis, tapi yang kita belajar yang ni, Ha, yang kepalanya kita panggil apa? Cell body, ha, dia mungkin akan ada myelin sheath, ada dendrite. So structure ini you kena tahu. Yang dua lagi ni tak belajar lagi. Kita akan belajar masa pastia. Ha. So inilah structure-structure yang you kena tahu labelnya. Okey, ha, so contohnya sel tengah-tengah ni kita panggil cell body. Ini penting. Yang nak detect yang antara satu neuron dengan satu neuron masa dihantar maklumat, yang tolong ambil maklumat tu adalah dendrite. Okay, dendrite akan alir kan? Dia mesti dari pada sel body towards axon terminal. Dia tak boleh patah balik. Sebab aliran impuls... Okay, impulse flow ni dia mesti one way. Kalau dia dah berlalu, dah hantar, dia tak boleh main patah-patah balik macam kita yang kadang-kadang tak pandai nak buat decision. Uh, nak pergi lah, eh tak jadi. Nak pergi tak, ha, tak. Kalau lah macam tu, sifat neuron you hmm, habis. Uh, dia macam contoh, uh, tangan dah nak terbakar. Eh nak tarik lah, eh tak jadilah, bakar je lah. Eh tak jadilah, bakar je lah. Tak uh, tak, tak, dia tak macam tu. Dia sangat setia pada diri you, dia selagi dia normal, dia akan akan produce satu je efek. Ha, secara waras daripada apa yang CNS arahkan dia. Okay? Ha, so, untuk mempercepatkan dia punya proses transmission impulse, okay, kalau motor neuron dia boleh ada ni. Yang warna biru cair ni yang kita panggil myelin sheath. Ha, Schwann cell ni nama selnya. Tapi dia membentuk layer ini kita panggil sebagai myelin sheath. Okay, saya rasa gambar dalam buku nota lagi lengkap. Okay, kat mana kita jumpa dia? Okay, kalau lah this one Nak senang Location ni Kita akan sebut dia sebagai E-factor Ada ha, like Zima Kalau you nak pilih Sebab dia memang berada Di tempat yang akan bertindak balas Kalau you jawab salah satu ni Mungkin nanti ada trik-trik dia kat lain kan okay, Sebab dia memang berada Antara central nervous system Kepada bahagian E-factor So kalau location you sebut E-factor pun Tak ada masalah Ataupun muscle Muscle and gland ha, ini pun tepat kalau you nak contohkan lah ah, Cantik jawapan ni Okay ah, So ini antara structure-structure penting dia ah, Ni lagi saya ada bagi juga gambar Yang risau nota ni memang you dapat Saya dah attach dah Okay Settle Next ialah smooth muscle Okay Dekat badan kita ni Kat mana taburan tiga muscle ni Kadiak ah, muscle ni memang hanya ada dekat you punya jantung Heart Had bahasa Melayu apa? I will give you all my heart. Cuba, cuba melayukan ayat tu. Saya akan bagi awak sepenuh hati saya kan? Masalahnya, hat ni hati ke jantung? <laughs> jantung. So, macam mana tu? I will give you all of my heart. Macam respon sikit. Okay. So nasihat madam ni nilai-nilai Nasihat madam Don't ever give your heart or liver to anybody Because you you need that heart and liver to keep living <laughs> Okay ha. Sebab tak betul, tak betul konsep tu ha. Okay, bagi hati kat orang Buat apa? Tak boleh eh Sebab apa? Nanti kan badan orang tu tak boleh terima hati you tahu sebab ada apa yang kita belajar uh, apa uh, hari Rabu hari tu Okay, dia ada karbohidrat yang menyebabkan Dia detect uh, Sel orang lain tu sebagai uh, Bukan kepunyaan badan you Dan dia akan musnahkan Tak adalah, saja je Nak sarkastik sikit pada pagi ni okay? uh, Biasalah pada usia-usia you all ni kan You all sukalah memberi hati you all Kepada orang lain Lepas tu heartbroken uh, Kalau madam Madam adalah orang yang Satu Minta um, maaf kan anak-anak lelaki madam Women empowerment Bukanlah nak kata kita empower power sangat Kita sentiasa akan uh, Bagi semangat supaya women pun uh, Maknanya bukan jadi macam lelaki Baca doa tetap lelaki eh. okay. uh, Dia ada satu semangat Di mana kita suka nak mencuba juga Kalau benda tu dalam kemampuan uh, Bukan nak buktikan siapa-siapa Kita buat untuk diri kita okay. Dan uh, tak naklah uh, ke arah orang yang suka bully orang perempuan Suka apa uh, uh, pilih gender uh, Untuk certain-certain job Tak nak macam tu okay? Dan uh, yang kedua Saya suka untuk kita jaga diri kita It is very important for you To love yourself first Before you distribute love to others And for me The most uh, important thing That you able to receive and give Adalah the pure love to your family sebab pada saya lah okay, Dalam apa keadaan pun Di saat semua orang buang kita pun Family kita adalah yang ada Walaupun kadang-kadang you kata Family saya tak sebahagia family orang lain Don't compare Appreciate what you have okay? Sebab hidupnya you sampai ke hari ini Adalah kerana you ada okay? Orang yang bersama dengan you Family you okay? uh, ha, mak ayah you yang memang support you. Okay, saya tahu semua orang ada kisah masing-masing. Ha, mungkin ayat benda ni tak betul untuk semua orang. Tapi most of us, itulah yang berlaku. Tapi kalau benda ni tak berlaku dalam hidup you, tetap you kena bersyukur. Allah masih pinjamkan kehidupan kepada kita sampai hari ni. Itulah benda yang saya sangat syukur. Kalau cerita kat sini kan boleh nangis. Saya dah dekat setahun tak jumpa mak dengan abah saya sebab pandemik. Okay? Ha, daripada batch lepas, anak murid lepas janji okay, kita akan balik sama-sama. Rupanya diorang balik rumah, kita orang tak balik sebab <laughs> Tersekat lain negeri tak apalah, kita doakan Semua ni cepat berakhir So you all yang masih di rumah Appreciate Waktu yang you ada bersama keluarga Okay Alright So untuk smooth muscle Madam dah cakap Dia Kalau smooth muscle ni Nampak Dia tunjuk gambar Perut Eh perut nak tulis perut pula Apa benda Madam Okay kita tulis Perut apa Eh betul lah S Subhanallah Madam kau Apa S apa? ah ha, smooth pula nak tulis. Apa perut dalam bahasa orang putih? Sama Mandai. Janganlah dia nangis pula. Mak dia nak nangis ni. Rindu kat mak. Dia dah dekat setahun tak jumpa mak madam. Okay, skeletal muscle dia ada pada kita punya kawasan yang bergerak lah. Yang kalau anak-anak uh, lelaki madam. Ada tak sini yang memang uh, angkat weight? untuk gain muscle. Okay? ataupun tentang yang girls pun ada kan? Okay? So, muscle yang you bina daripada aktiviti yang you buat ataupun you minum whey protein ke untuk kekalkan certain shape tu, itu bukan cardiac muscle. Confirm bukan sebab dia ada kat heart je. Uh, bukan smooth muscle. It is skeletal muscle. Kenapa? Kenapa dia skeletal? Sebab dia tindakan yang dia buat tu Okay, adalah secara voluntary. Maknanya tindakan itu boleh kawal. You nak gerak laju ke perlahan, you boleh kawal. You nak berlari ke berjalan, you boleh kawal. Sebab semua itu melibatkan skeletal muscle. Tapi dekat jantung tak boleh kawal. Okay, dekat stomach ni macam contoh proses peristalsis. You makan, you nak biarkan uh, jangan jangan turun lagi nanti uh, nanti uh, cepat lapar. Tak boleh. Sebab benda tu di luar kawalan you. Kedua-dua ini cara tindakan muscle ini adalah kita panggil sebagai involuntary. Tindakan luar kawalan. So yang ni yang kita nak belajar. Kalau tengok shape dia apa? Shape dia spindle. Spindle ni kat sini tak nampak sangat. Spindle ni yang kita lukis satu yang macam mata tu. Ha, ini bentuk spindle. Hujung dia kiri dan kanan tirus. Okay, so bila dah tirus macam ni, mestilah dia punya nukleus pun lepeh sikit. Ha, tapering end ni lah. Tirus dekat hujung ni. Lack like of striation. So dia tak ada jalur-jalur macam skeletal muscle ni. Kenapa skeletal muscle kena ada jalur-jalur? Sebab kalau you perasan dulu you belajar sekolah kan, ada apa? Tricep, bicep. Bicep kalau nak angkat tangan, okay, bicep kena kecut. Tricep kena memanjang baru kita boleh angkat tangan kita je ni. Kalau nak luruskan tangan, bicep kena uh, relax. Yang bawah ni pula kena kecut untuk tarik tangan kita. Ha, so yang tu yang menyebabkan dia ada jalu. Yang ni tak ada jalu. Tak ada jalu tu yang lack of striation ni. Nampak dia tak ada light and dark band. Yang ni ada light and dark band. Gelap dan cerah. Okey, dan setiap satu sel dia ni hanya ada satu nukleus. Ha, nanti you belajar dekat SDS pun ini penting untuk membandingkan antara animal tissue ni. Okey. Sebab dekat kardiak, dia mungkin satu bahagian, dia macam kardiak ni, dia ada bercabang-cabang tau. Let's say kalau Madam boleh lukis, ha, dia macam ni. Dan dia ada pembahagi-pembahagi. Okay, kalau kadiak. So mungkin part ini dia akan ada dua nukleus. Ha, yang ini satu. Kalau uh, untuk smooth memang satu. Ha, kalau skeletal lagi kelakar, dia punya nukleus tu bukan dekat tengah-tengah sel, dekat tepi. Ha, tapi kita tak belajarlah dua ni lagi. Ha, you focus this one dan you kena tahu location of nukleus dia dekat central. Dan dia unbranch. Ha, branch yang macam mana ni lah. Yang bercabang-cabang ni ha, hanya kadiak je branch. Skeletal pun tak branch. Ha, smooth pun tak branch. Okay, dan dia tak ada intercalated disc. Ha, intercalated disc ni apa? Yang nah, ni lah. Ha, yang dekat kat kadiak. Pun hanya ada uh, only in kadiak. You boleh tulis juga dekat nota you. Sebab ha, ni main dia ambil dari nota juga ni. Kadiak muscle. Okay. So location dia biasanya taburan dia ada dekat mana nampak tak? Dia kata digestive tract kita. Digestive tract ni bermula daripada you punya esophagus. Eh madam tadi main tunjuk sini pun trachea. Trachea dengan esophagus ni dia sama eh melalui kat bahagian kita punya apa? leher ni. Ah, ha, tapi dia ada satu penutup yang kita panggil epigoltis. Sebab tu orang kalau makan dia nak masuk ke esophagus. Kalau asyik bercakap je, epigoltis tu terbuka, ha, mungkin dia tersedak sebab nak termasuk ke salur trachea. Ah, ha, you mesti belajar benda ni kat sekolah dulu kan? Okay? Ha. Sebab tu orang kata makan macam bercakap. <laughs> Itu tu sedap. Sebab tu sebenarnya structure yang ada kat badan you lah sebenarnya. Bila belajar bio ni kan, dia macam oh, kita semakin faham diri kita. Ah, ha, tak tahulah you all. Madam lah dalam melama ajar ni kan. Madam rasa macam oh, kita dah boleh relate. So bila orang cerita macam ni, oh kita boleh relate. Biarlah kita engineer pun satu hari nanti. Biarlah kita arkitek pun satu hari nanti. Biarlah kita businessman pun satu hari nanti. So cherish the knowledge that you able to learn now. Maybe sebab benda ni memang diri you. Okay, saya tak harap pun semua orang akan suka bio. Tapi you kena ingat, biology is life. Lah. Okay. Involuntary action, ha, contohnya propel food ni lah, gastrointestinal peristalsis. Pernah dengar peristalsis yang berlaku di esophagus? So, bila you dah start telan je, esophagus. Okay, bila you telan je makanan, macam mana dia bergerak masuk ke dalam perut you tu, ha, dia akan contract, relax, contract, relax. Tapi, Bukan secara you boleh kawal. You boleh kata ah, slow-slow sikit ke laju-laju uh, sikit ke tak boleh. Okay, because it is involuntary action. Tidak boleh dikawal. Luar kawalan. Okay. Okay, dah nak habislah ni. Last kali kita kena belajar pasal blood. Okay, blood adalah salah satu daripada contoh connective tissue dan dia dalam bentuk fluid. Fluid matrix. Maknanya dia memang cecair. Ha, matrix ni macam body dia tu macam mana kan? Dia mesti dalam bentuk cecair. Okay, dan dipanggil sebagai sel plasma. So, walaupun you kata you ada sel darah merah, ni red, uh, ni kan red blood cell, okay, dan white blood cell ataupun platelet yang menjadi agen pembekuan darah, tapi di sekeliling mereka ni semua sebenarnya ada fluid uh, yang konten dia yang kita panggil sebagai blood plasma. Uh, dia tak boleh dilabel lah, uh, tapi dia ada. Okay, dan duduknya mereka ini kat mana, location dia, generally kita panggil panggil blood vessel. Tapi blood vessel ada tiga lah. Tapi darah yang ada dekat tiga-tiga blood vessel ni, darah yang sama yang mengalir dalam badan you, yang dipam oleh jantung kita, iaitu yang paling kecil. Salur darah paling kecil panggil apa? Hmm. Apa nama salur darah paling kecil? Eh, tahu tak salur darah ada tiga? Ke you ingat? Salur darah you all sama je. Capillary, very good. Yang besar sikit, dinding dia tebal tapi diameter dia nipis. Eh, diameter dia nipis. Diameter dia kecil tapi dinding dia tebal. Ada dua. Salah. Vena ada juga. Vena dalam bahasa Melayunya ada eh dalam bahasa Melayunya vena. Bahasa English-nya ialah vein. Okay, kalau vena, dia besar diameter dia, tapi dia punya dinding dia ni nipis dan dia biasanya bawa darah tak beroksigen. ...deoxygenated blood. Kalau satu lagi apa? Dia... Uh, ...diameter dia kecil... ...tapi... Uh, ah ...betul... ...arteri. Arteri bahasa Inggeris... ...why eh? Arteri. Cikgu kan style sikit. Korang kan suka ada word why ni kan? <laughs> Bukan kapilah lah dia. Ngejaan. Betul? Pandai. So this is artery vein. So darah ni memang ada dalam tiga-tiga ni. Okey, daripada jantung tadi... ...dia akan memang alihkan... Biasanya dia adalah yang kecil lagi, vein yang kecil kita panggil venule. Barulah pergi ke capillary arteri yang kecil kita panggil arteriol ha, tapi itu tak apalah, struktur itu tak penting. Yang penting awak tahu darah dalam tu. itu. Okay. Dan apa yang ada dalam blood plasma Okey, yang menjadikan dia cecair ini ada air, ada protein, ada garam. Sebab tu yang orang kata kalau uh, darah rasa apa? Pernah rasa darah? You, darah. Pernah rasa darah you Kan luka kan Tak tahu Apa apa ritualnya ah, Rasa macam besi woi dahsyat kau ni Betul lah Ada ferum dekat dalam darah ah, Pernah rasa besi ke <tik> Rasa karat woi Berkarat lah maknanya Ferum dekat dalam darah kau tu Yang rasa karat tu Baik-baik je Okay So Entahlah Saya tak pernah rasa Saya tak pernah buat Kalau tangan terluka apa Tiba-tiba terus hisap Itu uh, kan ah, Saya tak pernah Saya kalau luka Saya terus basuh sebab darah ni Kita tak tahu dekat bahagian tu Mungkin dekat darah kita tu taklah orang kata contaminated Tapi dekat bahagian yang terluka tu yang kita kita hisap tu mungkin contaminated Tak pasal-pasal benda masuk dalam badan Okay? Ha, jangan biasakan macam tu okay, Tapi orang kata ga, masin lah Sebab sebenarnya dalam persekitaran ni Dalam badan kita memang ada banyak garam Dalam bentuk Siapa tahu Garam dalam bentuk apa Cecair Ion. Ion apa yang ada dalam dalam garam? Dalam badan kita? Bagi clue dua macam tu ke? Eh? <laughs> N-A-C-L. Pandai. Eh, eh hilang-hilang. N-A-C-L. Table salt dan garam dalam badan kita adalah dalam bentuk N-A-C-L. Tapi bila dalam badan kita ni kan dia cecair. So dia jadi ion lah banyaknya. Banyak ion sodium. Banyak ion chloride. Tapi bila dia gabung ha dia hilanglah charge dia. Ha ini dua benda yang banyak dalam badan kita eh yang kita memang akan balance kan. Ha, supaya proses badan you uh, ber, uh, uh, normal. Sebab tu kalau you buang-buang air banyak dah banyak fluid hilang. Okay mungkin you banyak hilang NaCl ni kita kena ganti dengan garam yang dia doktor bagi tu. Ha sebab memang penting garam dalam badan kita. Okay so dari segi red blood cell dan white blood cell you kena tahu dari segi structure dia lah. Okay tiga ni ada dah nota. Kalau red blood cell, inilah rupa dia yang kita kata by concave this shape. Actually, kalau kita tengok dari belah sana pun dia cekung macam ni. So, kalau kita tengok dari tepi, ini sebab kita panggil dia dui cekung. Eh, buruknya. Nah, kat sini pun cekung, sini pun cekung. Eh, tak cekung ni. Mana tipu ni. Tak jadilah hari ni lukis. Kalau kita jumpa face to face nanti kan. Dia sebenarnya suka melukis. Dia banyak sangat maka. Dia, jadi duit cekong. Tak jadilah korang. Dah macam tulang tulang anjing tu je pula. Okay. Uh, duit cekong. Alright. So, dia tak ada nukleus sebab dia nak apa? Ah, uh, yang ni dia suka tanya. Kenapa tak ada nukleus? Kenapa by concave shape? Dan kenapa elastic? Okay. Ciri ni best nak cerita. Okay. So, without nukleus sebab kalau dia ada nukleus, nukleus tu dah bulat dah. Dah mengganggu. Okay, ruang yang ada Uh, untuk dia bawa oksigen Sebab dalam red blood cell ni Sebenarnya ada banyak hemoglobin eh? Dalam nota you ada tak dia sebut Saya rasa ada lah uh, Satu red blood cell ni ada berapa Banyak hemoglobin Saya ingat saya ajar brush lepas Ada dalam nota Berapa Eh tak ada, ada. Tak ada Nanti hutang-hutang nanti saya cerita Ada lah Eh tak ada lah saya rasa dia ada. Dia ribu-ribu ke puluh-puluh ribu? Maknanya dalam ni ada banyak. This one. Aka ada? Ada? Tak ada? Tak apa, nanti kita cari. Okay, saya tak ingat. Okay. So, dia nak provide banyak ruang untuk ada hemoglobin. Sebab setiap hemoglobin ni, dia boleh bawa empat oksigen. So, kalaulah dah ada nukleus. So, ruang untuk tempatkan banyak hemoglobin ni kurang. So, kuranglah oksigen yang badan ni you boleh bawa. Nak hantar pergi seluruh badan. Yang kedua bentuk dia ni biconcave sebab kalaulah bentuk dia lurus je eh, berbanding bentuk lurus lepeh je dengan ni okay? yang biconcave shape ni akan ada surface area yang lebih besar sebab apa dia lah nak berlaku proses uh, uh, apa carbon dioxide dengan ha terbalik carbon dioxide dengan oksigen punya diffusion okey dia nak tolong hantar Carbon dioxide pergi... Uh, atau oksigen pergi ke tisu. Dan dia nak ambil carbon dioxide dari tisu... Untuk dia bawa pergi nak hembus balik pula... Uh, dekat lung tu. Kan? Uh, so dia yang tolong bawa. So kalau surface area dia banyak... So dia bolehlah efektif dalam gaseous exchange. Uh, berbanding kalau dia tak biconcave. Uh, kuranglah sikit ruang dia. Dan kenapa dia kena elastic? Maknanya... Uh, membrane ni dia boleh uh, katalah dia bend dan dia boleh kembali pada shape asal. Ha, dia bergantung kepada tiga salur darah yang kita cerita tadi. Saiz mereka berbeza. Tapi red blood cell yang lalu dalam tiga salur darah ni sama je saiz dia. So bila dia lalu kepada uh, blood capillary, so mungkin dia terpaksa bendkan diri dia. Ha, so dia perlu ciri membrane yang elastik tu supaya uh, ease movement, bantu pergerakan dia sewaktu dia lalu dekat salur darah yang kecil. okay? dan ingat kerja dia bukan hanya transport oksigen. Ramai orang ingat oksigen je. Dia akan transport dua gas ni, carbon dioxide and oksigen. So kalau you mention oksigen saja dalam jawapan, you tak akan dapat markah. Okay? dan kalau white blood cell, kita tahu dia adalah sel yang ada nukleus dan nukleus dia ada pelbagai bentuk mengikut jenis. Okey, jarang pun dia tanya setiap satu ni secara detail. Okey, cuma you kena highlight function white blood cell adalah untuk depend system. Maknanya dia ada bersama dengan white, uh, red blood cell tadi dalam salur darah waktu mengalir semua tu. Tapi apa peranan dia? Kalaulah ada infection dalam badan, dia akan lawan. Ha, dengan cara yang kita akan belajar SEM 2 nanti. Okay? Ha, cara mungkinlah dia akan engulf ke ataupun dia ada specialised B cell yang akan secret antibody. so dia ikut sistem pertahanan yang mana. Kalau sistem pertahanan pertama, okay, geng-geng yang ni lah, monocyte ni, neutrophil ni dia engulf je. Engulf tu tahu apa? Yang macam ameba tu. Dia pergi keliling benda tu, then dia ngap. Then dia digest menggunakan dia punya lysosome lah tapi kalau banyak sangat dia terpaksa menyebabkan sel dalam badan kita yang kita panggil B cell okay untuk hasilkan antibodi untuk lawan okey tu je nak cerita okey uh, sekejap nak tutup